player to player quality player sebenarnya uh, kita boleh cakap uh, tak jauh beza. Hai Assalamualaikum semua, selamat pagi kepada follow page Harimau Melayu. Hari ini eksklusifkan bawakan untuk anda sekali lagi, uh, kita sangat bertuah hari ini kita ada dua uh, coach yang sekarang ni berkelana di kelab luar negara iaitu Tapsan Namding FC. Kita ada coach uh, a Sulaiman sebagai assistant coach dan juga jurulatih kejuraskaan dan juga uh, Coach Izam Anwar sebagai performance analysis. Apa khabar Coach? Sihat eh, Coach? Ya, Assalamualaikum. Baik, baik, baik. Alhamdulillah. Terima <laughs> kasih okay, Coach sudah luangkan masa hari ini. Uh, tahu dengan busy dekat sana sekarang ni. Okey Coach, untuk pemula ni saya nak tanya Coach, uh, Coach Masyidi dulu. Uh, maybe boleh kenalkan diri dan juga uh, sejak bila menyertai klub uh, Vietnam di sana tu Coach? Oh, Assalamualaikum. Saya Masyidi Sulaiman. Uh, SMC coach, strength and conditioning coach, merangkap uh, assistant coach kelab uh, Nanding. Saya join kelab pada tahun 2019 asalnya. Kemudian saya balik sebab Covid, kemudian saya datang balik 2023 dan sekarang saya ada sini baliklah. Mana ni dah tahun ketiga saya sini. Tahun oh, ketiga coach kat sini. Okey. Macam coach I, Idham sendiri? Uh, uh, saya Idham Anwar, performance analyst untuk Tepsan Nandi. Uh, saya bermula dengan pasukan Ah uh, Namdin FC pada Mei 2024 tahun lepas ini merupakan uh, season kedua saya saya datang pada half season season lepas dan uh, until sekarang lah, ini untuk season kedua okay. saya Okey macam saya sebagai coach Ahmad Syidi saya tempatlah juga uh, tengok uh, perjalanan dia, macam untuk coach Izham sendiri macam mana bermula ataupun boleh menerima tawaran di sana tu sebenarnya uh, alhamdulillah sebenarnya uh, di sebelah saya individu yang uh, sebenarnya pada 2023 uh, pada pertama kali coach Masidi uh, mempelawa saya untuk datang ke Namdin tapi pada masa tu saya still ada contact dengan FM uh, under 23 so uh, saya tak boleh join pada masa tu dan ada tahun lepas sekali lagi uh, head coach Namdin FC melalui coach Masidi juga contact saya untuk join Namdin so at that time saya fikir ini satu peluang baguslah untuk saya datang terus so, saya datang sini err eh, Alhamdulillah itulah kerja sekali okey agak coach ni saya tahu coach uh, saya tengok uh, pengalaman coach sebenarnya besar juga banyak di luar sebelum coach bersama di kelab Vietnam coach pernah berkelana saya tengok ada di Libya Myanmar juga kalau tak salah saya ada ada okey coach uh, maybe pada permulaan tu kenapa macam mana coach boleh terjebak untuk uh, bekerja di berkelana di luar negara di coach permulaan dulu masa career coach dulu ya yeah, pada asalnya saya selalu berfikir yang apa yang membuatkan saya berbeza dengan orang lain. Semua orang akan ada uh, CV yang sama tetapi macam mana saya nak ada extra extra mileage kalau nak compare kan ada 5 CV datang uh, kenapa saya bukan saya lebih. Itu pada asalnya lah. Uh, tapi bila saya dah keluar 2-3 kali dan saya rasa macam dia ada satu challenge yang, yang baru. Jadi setiap negara tu berbeza. Lagi-lagi kalau kata kita, kita ni datang daripada Malaysia Ada negara yang elah eh pada awal-awal pun kalau dekat Vietnam pun sebab ranking kita rendah Kita kalah dengan Vietnam Tapi itu adalah challenge lah uh, Bila saya nak buat training dia boleh tanya saya Malaysia buat ke? apa uh, sangat lah <laughs> Itu adalah challenge, itu, itu, adalah reality uh, itu sebab, pada saya, national team kita bila bagus, ranking kita baik, kita akan ada more respect daripada team-team uh, yang kita nak buat training lah so maksudnya coach mengambil cabaran itulah untuk berkelana di luar yeah. macam coach uh, Izham sendiri, uh, ini mungkin kali pertama berke ber berkelana di luar negara Betul. kempen okay, Betul. Betul. apa sebelum ni pernah bekerjasama dengan FAM atau kelab-kelab lain apa cabaran ni pula bila dah berbeza dengan kelab-kelab di sini dengan di luar sana bila coach bekerja uh, cabaran paling besar sebagai macam saya sebagai seorang analis kerja saya amat penting uh, dalam komunikasi bersama dengan uh, ketua jurulatih so bekerja dengan jurulatih yang baru uh, merupakan satu cabaran uh, di sini untuk memahami uh, cara kerja mereka uh, dari segi style of play mereka dan paling cabaran paling besar ialah dari segi bahasa gitu kata bahasa bahasa so maksudnya contoh uh, Vietnam mungkin communication in english mungkin agak kurang macam mana coach nak berkomunikasi dengan pemain-pemain pula oh dia kita ada translator Okey. Tapi Irham dia semenjak dia duduk sini dia pun dah boleh dekat <laughs> dia. Uh, saya takut dia kahwin sini je Vietnam. <laughs> Okey coach, uh, coach masih sendiri uh, of course saya tengok pengalaman banyak di luar uh, lepas Covid tu datang balik ke Liga Malaysia coach. Uh, mungkin coach boleh describe apa maybe perbezaan lah uh, kelab kita punya training dengan kelab yang coach jalankan di sana tu sebenarnya coach. Sebenarnya kalau ikutkan dia Beza tu tak banyak tapi di sini kalau Vietnam lah kita, kita tidur Vietnam lah kita ambil kontak Vietnam dengan Malaysia saya rasa budak-budak kat Vietnam ni dia lebih lasak dia kalau coach kata training tiga setengah tu walaupun first team tiga setengah pun dia, nak, dia okey juga. dia, dia, dia will never say no. Kalau coach kata pagi lari 10 km petang kita friendly match dia buat juga dia takkan cakap ya tidak apa tidak Ah ha, itu itu adalah satu benda yang saya amiss lah daripada ni tahun, -tahun ketiga saya nampak tiga dia tu sama je. Ah ha, dia orang lebih rasa. Kalau macam untuk coach masih di sini apa cabaran dia pula di sana? Dia cabaran dia untuk yang pertama sebab pada saya lah saya saya Malaysia. Ah ha, bila saya kalau saya ni Brazil ataupun saya German German ke orang nampak saya adalah World Cup winner. Tapi Ah, ha, tapi negara saya tak menang lagi AFL. okay, okay, faham. Mungkin okay, pem tu diorang macam pandang kurang sikit macam tu lah aku Melu ha, pada, asal lah. Tapi dekat situ lah challenge dia. Macam mana saya bukan hanya uh, nak apa nak compete dengan macam mana nak convince coaches, nak convince players. Tapi kena ingat juga macam kerja-kerja kami ni kita ada saingan daripada coaches datang daripada negara-negara lain yang mungkin akan datang dengan CV yang besar dekat situ, saya, pada saya kita kena always upgrade kita punya knowledge lah. hmm. dekat situ juga yeah. saya rasa baik sebab high performance unit dekat FAM selalu membantu kita lah. kadang-kadang ada benda kita kena discuss dari segi mungkin kata GPS data apa yang latest kita nak kena upgrade itu yang banyak membantu sebenarnya dan juga kawan-kawan saya di UITM yang banyak membantu bila kita perlukan dari segi katakan uh, jurnal ke kita nak tahu apa yang uh, apa yang latest trend uh, itu yang sebenarnya lah bukan kita orang je kita orang dekat sini tapi yang support sistem di belakang pun masih masih membantu uh, high performance unit FAM daripada universiti sendiri sebab kami dua-dua daripada uh, UITM juga macam coach Izam sendiri, uh, sejauh mana sekarang ni kan uh, mungkin teknologi tu dah semakin meningkat kan bagi analisis, everything semua. Sejauh mana sekarang ni performance analisis tu penting dalam sesebuah pasukan tu sendiri? Uh, generally, uh, kita tahu dalam modern football ni performance uh, analisis ni merupakan salah satu sub uh, yang amat penting lah. Uh, terutama bila kita cerita sebagai sport science, high performance selain daripada uh, strength conditioning, fisioterapi analis itself uh, dah meningkat lah. And tapi di Asia ni, terutama di kita Malaysia, Vietnam ni merupakan uh, bidang baru yang masih still growing lah. Untuk di Vietnam juga, saya boleh katakan uh, kita ada dalam 3-4 kelab saja yang mempunyai performance analyst. Uh, foreigner performance analyst, saya first uh, foreigner analyst di Vietnam League. Se uh, selepas tu baru ada uh, satu lagi analyst daripada tim lain. Uh, to Malaysia, maybe kita dah di-expose awal kita benda ni. Mostly di Super League, kita ada, semua tim ada performance analis Tapi di sini baru lagi. Coach, uh, mungkin uh, mana Coach lah boleh jawab. Uh, apa mungkin perbezaan Liga kita dengan Liga Vietnam di sana Coach? Uh, sama sebab kita masih terikat dengan AFC punya rules. Oh, okay. uh, cuma, uh, yang membezakan di sini, import tiga je. Import, so, tiga import tiga saja. Ah import tiga saja tapi disebabkan kita main uh, AFC Champions League 2 hari tu so kita boleh uh, register lima, lima. Tapi main tetap tiga. Uh, dan sekarang ni saya tengok liga-liga di Vietnam dia uh, started untuk uh, sign neutralize pemain warisan. Pemain warisan. Ada ha. juga ura-ura -urau dengar tahun depan dia akan uh, allow hmm. untuk sign tujuh. Kalau kita dalam main AFC lagi lah untuk main AFC lagi Maksudnya tujuh import? Tujuh, tujuh import daftar, ya. empat boleh main Empat boleh main, empat boleh okay, main. Okay coach, uh, ni pandangan coach juga lah. Eh. Kita tahu sekarang ni nanti next season Liga Piala MFL Borda 23 dah tiada di Malaysia. Mungkin adakah coach rasa kalau pemain muda ni macam kalau orang ada peluang berkelana di Liga Vietnam tu sendiri, adakah okey ataupun bagus coach? Sebenarnya kalau boleh keluar lagi baik. Kan kita kita tengok juga macam, macam mana Luqman Hakim boleh keluar lama seorang-seorang tu bukan kerja yang mudah tu. Okay. Lepas tu saya rasa kita ada Fergus Jenny dekat Thailand, kita ada Muhammad Muhammad Khalil dekat uh, dekat Thailand. Uh, itu adalah contoh-contoh yang kita kena expose lebih ramai. Tetapi kalau kita nak nak hantar player-player ni keluar, kita kena ingat dia ni datang dengan title kota import. Soalannya ada tak dia orang at par dengan uh, import standard tu? setuju. Ya. Yeah. Coach, uh, of course saya nak selit sikit pasal national team eh sebab kita tahu Malaysia satu group dengan Vietnam untuk kelaikan Piala Asia ni dan kita akan lawan bulan 6 ni. So Itu kalau ia, kita ia, kan kita ia, ia, nak balik, balik sebab liga dah habis untuk masa tu. Ya eh, <laughs> kita pun liga dah habis, Vietnam liga dah habis ke time tu. Ah uh, kita yeah, hujung dia, 26 6 saya tak ingat kita last game. Masa bulan 6 tu ada lagi. Ah uh, bulan 6 tu dia, ada lagi. Oh, uh. okay. oh itu agak merisaukan jugalah tu. Ah uh, kita tahu mungkin bukan nak memandang rendah Nepal atau Laos tapi saya rasa untuk grup ni Vietnam atau Malaysia atau untuk fight lah dapat nombor satu tu. Okay, apa mungkin ancaman atau waspada uh, pasukan Malaysia perlu uh, hadapi Vietnam lah. Okay. Dengan Liga kita okay. stop lagi tadi tu. Okay, dari segi benda ni saya rasa baik Indaham yang cerita sebab dia lebih okay. Uh, mengenali uh, pemain dan sistem uh, Vietnam. Uh, kalau nak diikutkan dari segi uh, player to player, quality player sebenarnya uh, kita boleh cakap uh, tak jauh beza. Even though Vietnam Vietnam punya player, uh, Vietnamese player, uh, local player. Tapi di Liga Vietnam kompetitif tu boleh dikatakan agak tinggi levelnya sebab mereka bermain dengan tiga foreigner saja. So player-player local mereka dapat bermain lebih banyak peluang berbanding dengan player di Malaysia tapi kita player di Malaysia mempunyai kualiti-kualiti pemain uh, daripada naturalized heritage player uh, so dari segi style of play uh, sebenarnya sangat cantik nak tengok sebab dengan kehadiran coach baru kita dan coach Vietnam mempunyai uh, sistem uh, bermain dari segi formation yang sama so tapi dari segi style of play uh, ball position dan uh, di Vietnam lebih kepada hit and run physical battle so sangat interesting lah untuk kita tengok lepas ni agak passive juga jawapan saya tapi <laughs> <laughs> ya sebab so kita macam coach kata kita yeah. kat Malaysia kan Liga pun bulan 4 dah habis 2 bulan takde waktu so. nak so. lawan Vietnam so saya pun agak berisaukan juga sebenarnya tu Coach, coach, coach saya satu soalan saya nak tambahan uh, Coach sebagai performance analysis selalu kan kita tengok dan saya pun pernah berkela, uh, ah, pergi AMD, buat liputan di sana di semua. Saya nampak bila play AMD kita kalau bawa umur orang boleh compete dengan negara-negara luar. Bila sampai tahap mungkin 18, 19, 20, 23 dia macam tak semua boleh compete. Apa mungkin problem dia dari situ? Uh, sebenarnya salah satu jawapannya bukan dari segi taktikal saja. Ini dari segi uh, sudut fizikal uh, sangat main peranan yang sangat besar dari segi side fizikal. Uh, bila under age uh, di uh, European mostly dia tak menekankan sangat untuk dari segi taktikal ni more to technical and physical things dulu tapi compare to kita sebelum ni a uh, yang player kita ni didedahkan dengan taktikal dan satu kuasa di mana kita perlukan kemenangan pada kategori umur ni That's why kita punya kita have good talent dari segi technical di player muda tapi bila kita nak meningkat progress ke uh, uh, liga yang lebih tinggi ataupun bila dia meningkat senior dari segi, sudut fizikal dia itself dia dah tak tak di develop dengan baik that's why kita tak boleh nak compete jauh tu salah satu sebab yang kita jadi kat Malaysia yang dia want a uh, dia join liga professional lah mungkin kalau kata kita ambil satu player muda main flanker kanan. Kalau dia nak lawan JDT mungkin dia kena jumpa Kevin Ong. Kevin Ong. Ha, itu itu antara perumpamaan saya rasa yang lebih ni lah. Hmm, okay, okay. Kalau dia nak main center back mungkin dia nak kena jumpa oh, okay, uh, Romel. Uh, Romel. Uh, mungkin kalau dia center back dia nak jumpa Romel ke nak jumpa Berkshire. Lah. itu soalan dia macam mana adakah dia dia sama par dengan uh, pemain port. Kalau dia nak berkelana di luar orang akan, orang expectation akan tinggi ini adalah rumah import mungkin yang terbaik daripada Malaysia Okey coach mungkin sedikit pasal soalan raya, uh, raya pun ada dekat uh, mungkin adakah coach berdua ni kali pertama beraya tak balik ke Malaysia tak beraya bersama family ke macam mana coach oh saya ada 2-3 kali lah ada yang pernah uh, raya pertama game pun ada saya pernah ada experience tu uh, dari, ni mungkin kali ketiga, kali ketiga kot saya ingat saya raya di luar Yeah. Ya. Pasal coach, ah uh, sorang-sorang di sana ada buat family ke tak ada? Tak ada, tak ada saya. bersama gini. saya bersama coach Izham lah. Dengan Idham coach lah. Sendiri. Ha. ha, saya ni sebenarnya tahun ketiga saya uh, tak raya sama keluarga. 2 tahun bersama dengan squad Under 23 a uh, pada SEA Games 2022 dengan Asia Cup tahun lepas pun sama raya Mereka di Qatar ya, ya. dan tahun ni raya di Vietnam. Okay guys, uh, apa-apa pun terima kasih guys sudi luangkan masa. Saya sebenarnya bukan setakat player saja. Uh, saya rasa kalau player berkelana di luar saya bangga tapi bila ada produk-produk uh, Malaysia, coach-coach yang berkelana di luar ni pun satu kebanggaan buat saya Sebab bukan mudah untuk nak berkelana di luar tu, nak sesuaikan diri kat luar tu bukan mudah. Okay coach, akhir kata sekali last lah coach. Apa pesanan coach untuk player-player muda ni mungkin kalau orang nak berkelana di luar ataupun mungkin nak try new environment di luar nanti. Dia eh, macam yang saya cakap tadi, kalau nak berkelana di luar ni, kita dia akan datang dengan title import. So dia kena upgrade dia punya dari segi fizikal, dari segi teknikal, dari segi pemahaman teknikal dia sebagai pemain import. Dia tak dia tak boleh nampak lagi dia adalah pemain mungkin lepasan AMD. Mungkin adalah datang daripada tim-tim liga kita dia kena datang sebagai pemain import. So mindset kena betul. Yeah. Thank you so much coach. Ah uh, sudah luangkan okay. masa sekarang ni walaupun tengah busy, saya doakan semoga pemuda urus, urusan urukan, urusan coach dipermudahkan di sana dan ah uh, insya-Allah coach kalau ada rezeki nanti kau balik Malaysia ke kita boleh jumpa, saya ajak datang studio lepak-lepak. Boleh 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 insya-Allah. Oh, terima kasih. So, terima kasih, so, terima kasih atas jemputan ni interview. Ye. Right, pada saya dengan Izham kita ucapkan dia lah selamat hari raya. adik Fitri maaf <laughs> <bahagian> saya batin. <laughs> right coach, selamat hari raya coach. Ah uh, jumpa lagi coach. Terima kasih. So, Okey, oh, terima kasih. Assalamualaikum coach.